أوالي الآخر الباقي بلا تحول ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وهدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع وبعد فاعلم بوجوب المعرفة. من واجب لله عشرين صفة فالله موجود قادم باقي مخالف للخلق بالاطلاق وقائم غني ووحيد وحي قادر مريد عليم بكل شيء سميع البصير والمتكلم له صفات سبعة تنتظم فقدرة إرادة سمع بصر حياة العلم كلام استمر وجائز بفضله وعدله ترك لكل ممكن كفعله أرسل أنبياء ذوي فطانا بالصدق والتبليغ والامانه وجائز في حقهم من اراضي بغير نقص كخاف في المرض عصمتهم كسائر الملائكه واجبه وفضال الملائكه والمستحيل ضد كل واجب فاحفظ لخمسنا بحكم واجب تفصيل خمسة وعشرين لازم كل مكلف فحقق واغتنم هم آدم إدريس نهدهما صالح وإبراهيم كل متبع لوط وإسماعيل إسحاق كذا يعقوب يوسف وأيوب احتذا شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان التبع إلياس يونس زكريا يحيى عيسى وطه خاتم دعويا عليهم الصلاة والسلام wa alihim madamatil ayamu. Okay, okey, kita berhenti situ dulu eh. ambil uh, apa situ dulu. Uh, sebab 21 tu ya yeah, lagu dia mesti lain pula. Ha uh, okey. macam uh, mana eh? Siapa dia ingat? Uh, ada tengok dalam YouTube tu tak? wal malakul ladhi bila abin wa um la akla la syurba wa la تفصيل عشر minhumu jibrilu, ميكال israfilu, azrailu, ila آخره itu ha, kemudian yang lah pula minggu depan insyaAllah okay. Ha, jadi siapa-siapa setelah itu dia boleh mari dalam pengajian ni insyaAllah ha, yes, sebelum pengajian kita kosidah dulu <laughs> ok baik jadi Alhamdulillahi Rabbil Alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi uh, pembacaan matan Akidatul awam <coughs> uh, karangan bagi Syekh Al-Marzuki rahimahullahu taala rahmatan wasi'atan. Jadi pada pertemuan yang lepas kita berhenti pada rangkap yang kelima uh, iaitu yang menceritakan kepada kita berkenaan dengan kewajipan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana yang telah kita yang telah kita sebutkan pada majlis minggu lepas secara kesimpulannya antara perkara yang diwajibkan ke atas kita ni selain daripada sembahyang, selain daripada berpuasa, selain daripada bayar zakat, selain daripada berakhlak mulia adalah kewajipan mengenal Allah taala. Okay, okey. Baik. Jadi bila kita sebut mengenal Allah taala ini macam yang kita cerita minggu lepas, apakah maksud mengenal Allah taala? Iaitulah kita disuruh mempelajari sifat-sifat Allah taala dan juga yakin terhadap sifat-sifat tersebut 100% dalam hati kita dengan gambaran yang sebenar yang berdasarkan dari ha, itulah yang dikatakan mengenal Allah taala. Ya, okay? baik. Kemudian, ha, sekarang kita nak start cerita dahlah berkenaan dengan sifat-sifat Allah taala. Ha jadi semailah pertemuan kita ni kita buat pembahagian. Ha jadi senang demo so nak susu -so episod ni. Ha okey. Episod pertama dulu mukadimah. Episod yang kedua ni dia panggil episod tajuk yang pertama ketuhanan membincangkan tentang sifat-sifat Allah Taala. Baik. Jadi bila sebut berkenaan dengan sifat-sifat Allah Taala ni, yang pertama sekali kita kena faham dulu bahawa sifat-sifat Allah Taala ni ada banyak. Ulama kata berapa banyak? Tidak terhingga banyaknya, tidak terkira banyaknya, ada sifat Allah Taala. Baik. Cuma aa, yang wajib atas kita kena belajar tentang sifat-sifat Allah Ta'ala ni berdasarkan kepada apa yang telah diisytihak, yang telah disusung oleh para ulama' dan menurut kepada mata yang kita baca ini, aa, hanya 41 sahaja dapat eh? jadi kita sebut sifat Allah Ta'ala ni secara umumnya ada banyak tapi yang wajib kita kena belajar hanya 41 sahaja aa, ok, sebab kata ulama' Moga-moga dengan kita faham 41 tu memadai dah aa, daripada kita faham yang selebihnya. Aa, okay? Aa, kalau dok sesuai lah, nak kena ngaji belakang, lah. pasal sifat Allah Ta'ala tu tidak terhingga banyak ni. Okay? Baik. Aa, jadi sebab tu, disebut sebagai sifat-sifat ini Ummahatul Sifat. Asas bagi sifat-sifat yang lain. Faham hak ni, maka insyaAllah memadai dah daripada faham hak lain. Ha, okay, baik. Ha, jadi, semua sekali sifat Allah Ta'ala yang wajib kita kena belajar ada 41. Macam mana jadi 41 tu? Ha, okay, 20 dia panggil sifat wajib. Kemudian, 20 lagi dia panggil sifat mustahil. Dan satu lagi dia panggil sifat harus. Ha, okay. Jadi, saya tulis di depan tu siap-siap. Ha, secara ringkasannya sifat-sifat ha, Allah Ta'ala yang kita kata ada 41 yang wajib kita kena belajar ni kita terbahagi kepada tiga ada sifat yang wajib bagi Allah sifat yang mustahil atas Allah dan yang ketiga dipanggil sifat yang harus bagi Allah okay. Ha, sekarang kita nak berkenalan dulu satu-satu apa maksud bila kita sebut sifat wajib bagi Allah? Okay. Apa maksud sifat wajib bagi Allah? Contoh kira lagi kita akan bincang sifat wujud uh, dikatakan sifat yang wajib bagi Allah. Apa maksud dia? Okay. Maksud dia sifat yang wajib bagi Allah ni sifat yang tentu, pasti, confirm ada pada Allah Ta'ala. Bila mana kita sabitkan Allah Ta'ala itu sebagai Tuhan, maka mesti Tuhan ada sifat itu. Jadi dia panggil sifat wajib. Akal yang waras Tidak boleh tergambur sama sekali Kalaulah sifat itu ada pada Allah Ta'ala ha, Itu dipanggil sifat yang wajib Bagi Allah Ta'ala Contoh kita kata Sifat kuasa Sifat kuasa Contoh bagi sifat yang wajib Bagi Allah Apa maksud Bila kita sabitkan Allah Ta'ala itu Sebagai Tuhan Tentu dia itu bersifat dengan kuasa ha, Akal yang waras Akal yang sehat tidak boleh tergambar, tak boleh nak terima sama sekali kalaulah sifat kuasa itu tak ada pada Allah Ta'ala. bahkan sifat kuasa itu mesti, tentu ada pada Allah Ta'ala. dia panggil sifat yang wajib. Okey, boleh faham masalah, ya? Eh? Jadi, sini kena bezakanlah. Aa, nanti kita masuk dalam hadisalah aa, Imam Bayi Judi itu kita sebut. Aa, dia punya perbezaan ibarat dia. ni kita sebut secara umum dulu. Okay. Ha, jadi untuk yang baru kena istilah ni, ha, wajib di sini bukan dengan masuk wajib yang kita biasa dengar. Ha, wajib yang kita biasa dengar, contohnya mak kita kata, mu ha, ni siapa umur 10 tahun tu ni, ha, wajib kena semayang ni, ha, contoh. Ha, tu masuk dia wajib situ tu. Masuk wajib situ, kalau kita buat dapat pahala, kalau kita tinggal dapat dosa. Nampak? Okay. Ha, jadi wajib ha, kita cerita pasal semayang tu dah sama dengan wajib sini. Ha, kalau tak, ia jadi guna. Ha, kalau Allah Ta'ala ada sifat ni, Allah Ta'ala dapat pahala. Ha, kalau Allah Ta'ala tak ada sifat ni, Allah Ta'ala dosa. Ha, jadi gitu lah. Ha? Nampak? Ha, jadi jangan capur. Dia punya istilah. Tak sama. Wajib yang dimaksudkan di sini dengan maksud yang kita wayak saat ni. Iaitu apa? Sifat ini pasti tentu ada pada Allah Ta'ala. Tidak boleh sama sekali kalau lah sifat ini dikatakan tak ada pada Allah Ta'ala. Ha, itu. Okey? Boleh faham tak? Ha, itu masuk sifat yang wajib bagi Allah. Okey. Ha, jadi sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala ikut kepada matang akidatul awam ni ada dua puluh yang mesti kita kena belajar yang mesti kita kena yakin dalam hati kita. Ha, Okey. Okey. Kemudian pindah pula kepada sifat mustahil ha, sifat mustahil ni lagu mana pula ha, senang je, kita reti dah hak wajib kita faham pula hak mustahil ni lagu mana lawang bagi yang wajib ha, sifat mustahil ni lawang bagi yang wajib jadi tadi kita kata sifat yang wajib bagi Allah ni apa sifat yang pasti, confirm, ada pada Allah ha, maka sifat mustahil apa maksud Sifat mustahil lawang dia iaitu sifat yang pasti tak ada pada Allah. Sifat yang confirm tidak boleh ada sama sekali pada Allah. ha, Seorang so, yang berfikiran waras, dia takkan boleh terima sama sekali kalaulah sifat ni orang kata ada pada Allah Ta'ala. Bahkan sifat ni mesti tiada pada Allah Ta'ala. ha, itu dia. Contoh apa? Sifat lemah. Nampak? Sifat lemah. Lawang bagi sifat kuasa. Jadi sifat lemah ni contoh bagi sifat mustahil bagi Allah. Ha, apa maksud? Sifat lemah ni tidak boleh ada sama sekali pada Allah tak ada. Ha, tidak tergambar di akal yang waras kalaulah sifat lemah ni ada pada Allah tak ada. Ha, okay. Jadi sifat lemah ni mesti, pasti tiada sama sekali pada Allah. Ha, itu dipanggil sifat mustahil. Boleh faham? Ha, Okey, baik. Okey, kemudian, ha, jadi sifat yang mustahil ni bila kita kata dia tu lawang bagi sifat wajib, ha, maka sebagaimana sifat wajib ada 20 yang mesti kita kena belajar, sifat mustahil juga ada 20 yang mesti kita kena belajar. Ha, nak buat eh? 20 lawang 20. Ha, gitu. Okay. Dan yang terakhir sekali, yang ketiga dipanggil sifat harus. Aa, sifat harus apa maksud? Sifat yang boleh jadi ada ataupun tiada. Ha, itu dia, sifat yang boleh jadi ada ataupun tiada. Contohnya apa? Aa, kita kata Allah Ta'ala menurunkan hujang contohnya. Aa, boleh jadi tak berlaku menurunkan hujang tu? Boleh jadi. Kalaulah Allah Taala tidak ha, tidak menurunkan hujan boleh jadi tak boleh jadi juga. Ha nampak. Jadi boleh jadi berlaku, boleh jadi tidak berlaku. Tadi ha, yang panggil harus bagi Allah Taala. Ha boleh tak Allah Taala tu nak ciptakan kita? Ha okey, boleh. Boleh jadi tak ada masalah. Ada ha, kalau Allah Taala tak mahu ciptakan kita? Ha kita ni tak ada atas dunia ni. Allah sebab Allah Taala nak ciptakan kita. Boleh tak? Boleh jadi juga. Tak ada masalah anak buat eh? tu dia panggil harus bagi Allah Taala okey jadi sifat yang harus ni hanya ada satu sahaja yang wajib kita kena belajar ha okey baik ha, jadi tu dia panggil mukadimah dia pengenalan dia sebelum kita cerita satu per satu okey jadi susunan dalam kitab kita ni dalam hatang kita ni Mula-mula pengarang dia akan cerita dulu 20 sifat yang wajib bagi Allah. Okey. Selesai hak tu, dia akan cerita pula sifat harus bagi Allah. Dan habis harus bagi Allah, barulah dia akan sebut sifat yang mustahil bagi Allah Ta'ala secara umum. Ha, gitu. Okay. Baik. Ha, jadi, jom kita tengok ha, sifat yang pertama yang wajib bagi Allah. Kata pengarang kita, rahimahullahu Ta'ala, ha, Fallahu mawjudun qadimun baqi Mukhaliful lil khalqi bil itlaqi. Ha, ni kita tengok dulu rangka yang keenam. Terjemahan dia maka Allah itu mawujud. Ertinya yang ada. Yang kedua qadim. Ertinya yang sedia. Ha, ketiga baqa. Ha ya. dah pula baqi. Jadi dah baqi. Ertinya yang kekal. Yang keempat mukhaliful lil khalqi. Artinya, yang berbeza dengan makhluk secara mutlak. Okey, kita kena tengok satu persatu sini dah. Ha, sebab dalam baik ni, dalam rangka ni, dia menghimpungkan empat sifat yang wajib bagi Allah. Ha, gitu, okey. Ha, lepas tu sikitlah faidah kita sebut dah. Ha, kalau dia mengaji ilmu bahasa Arab, ha, huruf fa pada kata fallah tu, ia bagi al-fa'u al-fasi'hatu. Ha ni kalau pelajar baru ni akan datang lah. ha kita ngaji ilmu nau. Ha okay? disebut danah ilmu nau. Okey afa ha, di situ dia panggil alfa'u alfasihatu. Apa maksud alfa'u alfasihatu? Ha ia panggil alfa'u allati tufsihu an shartin muqaddarin. Fa a, a yang didatangkan okey ataupun yang menjelaskan Uh, tentang ayat syarat yang diandaikan. Ha, gitu. Okay. Uh, jadi seakan-akannya di sini ada satu ayat dulu sebelum daripada ha, uh, Fallahu mawjudun tu. Apa dia? Ida arutta ma'rifata tilka tilka al-ishri nasifata fa'akululaka Allahu mawjudun. Ha, gitu. Okay. Ha, uh, soalnya ada ayat dulu sebelum daripada ha, uh, Fallahu mawjudun tu. Buat ni? Kalaulah kamu nak tahu apakah dua puluh sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala yang aku sebut dalam matang sebelum ni, maka ni aku nak kabur kamu. Allah tu maujudun sampai akhir. Haa, <tuh> gitu dah. Haa, okay, itu sajalah kita cerita dulu. tak dapat lagi. tak apa sekurang-kurangnya? Kurangnya kita biasa dengar. Aa, yang jadi masalah hanya tak pernah dengar langsung. Ha, itu masalah. <gifat> okay. Aa, jadi, biar kita ni penentu ilmu terbiasa dulu dengan perkara-perkara tersebut. Ha, okay. Baik. Aa, jadi, nombor satu nak cerita berkenaan dengan sifat wujud Allah Ta'ala. jadi, yang pertama Allah Ta'ala itu mesti bersifat dengan wujud. Aa, wujud ni dalam bahasa kita aa, Wujud pun sebenarnya bahasa Melayu dah. Dia Melayu kan tu. Okay. Ha, tapi kita terjemah dengan ada. Ha, tu Allah Ta'ala bersifat dengan wujud ataupun bersifat dengan ada. Apa maksud sifat wujud Allah Ta'ala ni? Sifat wujud Allah Ta'ala dengan maksud wujud yang hakiki. Okay. Wujud yang hakiki. Dalam kitab jawi, ha, biasa juga ulama jawi dia sebut wujud yang sejati. Ha, gitu. Okay? Aa, wujud yang hakiki ataupun wujud yang sejati. Apa maksud wujud yang hakiki, wujud yang sejati? Uh, dengan maksud kewujudan Allah Ta'ala ini berlaku tanpa pencipta. Allah Ta'ala ni ada tanpa ada siapa pun yang menciptakan Allah Ta'ala. Ha, itu maksud dia. Okay. Ha, kewujudan yang berlaku bukan dengan sebab ciptaan. Ha, itu dia panggil ada Allah Ta'ala. Ha, dia tak sama macam kita makhluk ni. Makhluk ni dia panggil ada juga. Ha, kita pun ada juga. Tapi ada kita ni bukan ada yang hakiki. Sebab kita ada disebabkan Allah Ta'ala yang cipta kita. Ada pun Allah, Allah Ta'ala ada bukan dengan sebab melalui ciptaan. Ha, itu dia. Okay? dia panggil ada yang sejati. Okay. Itu masuk Fallahu mawjudun. Okey. Kemudian qadimun. Apa maksud qadimun? Ai muttasifun bil kidami azati. Az Ani ha, Tuhan yang bersifat dengan sedia yang hakiki. Sedia kala yang hakiki. Okey. Apa maksud sedia kala yang hakiki ini? Dengan maksud kewujudan Allah Taala itu tidak ada permulaan. Ha tu, kewujudan Allah Taala itu tidak ada permulaan. Ha, okay. ha, lepas tu nak tanya pula. Dia masuk kewujudan Allah Ta'ala ini tiada permulaan. Dengan masuk Allah Ta'ala ini bukannya sesuatu yang ada berasal daripada tiada. Nampak? Allah Ta'ala ni bukannya asalnya tak ada dulu. Kemudian baru ada. Ah, ha, bukan begitu. Bahkan Allah Ta'ala sebelum daripada segala perkara ni ada belaka Allah Ta'ala sudah ada. Nah itu maksud Allah Ta'ala ada tanpa permulaan. Ha, maksudnya kewujudan Allah Ta'ala itu bukan berasal daripada tiada. Ha, itu kalau awak nak tulis secara ringkasannya. Ha, masuk okay. maksud kidam ni sedia kala ni. Ha, kewujudan Allah itu bukan berasal daripada tiada. Ha, nampak? Okay. Ha, berbeza dengan kita. Kewujudan kita ni berasal daripada tiada. Uh, ha, dulu sebelum lahir, kita tak ada lagi atas dunia ni. Start daripada tarikh lahir kita, tobek daripada perut mak. Uh, ha, okay, ayuh bang kat telinga. Ha, lepas tu pergi daftar pun semua. Ha, start daripada tu, barulah kita ada. Uh, ha, maksudnya asalnya kita tak ada lagi. Kemudian baru kita ada. Ada pun Allah Ta'ala, Allah Ta'ala bukan begitu. Ha, Allah Ta'ala bukannya asal tak ada dulu, kemudian baru ada. Ah ha, mustahil sama sekali. Ha, bahkan Allah Ta'ala sudah ada sejak dulu, sejak daripada semua perkara ni tak ada berlaku lagi. Ha, gitu. Okay? Ha, tu masuk kodi Sedia. Okay. Ha, okay. Kemudian, <coughs> ha, baki. Yang ketiga, baki. Dengan maksud apa? Mutasifun bil baqai adzati. Ha, ini bersifat dengan kekal yang hakiki. Ha, okay. Apa maksud pula Allah Ta'ala tu bersifat dengan kekal yang hakiki? Ha, dengan maksud kewujudan Allah Ta'ala ini tiada pengakhiran. Ah ha, itu maksud dia. Kewujudan Allah Ta'ala ini tiada pengakhiran. Ha, maksudnya Allah Ta'ala ni ada kekal sampai bila-bila. Allah Ta'ala itu tidak akan berakhir dengan kematian. Allah Ta'ala itu tidak akan berakhir dengan kemusnahan. Ha, jadi Allah Ta'ala itu tidak akan disudahi dengan tiada. Ha, itu maksud kekal Allah Ta'ala. Ha, okay? ha, jadi katakanlah seluruh makhluk ni pakat musnah belaka. Ha, nak buat. Ha, jadi Allah Ta'ala musnah juga ke? Tak. Allah Ta'ala kekal selama-lamanya. Ha, itu dia. Okay? Ha, itu maksud bakin. Okay. Kemudian ha, yang keempat pula. Okay, sebelum kita sebut yang keempat itu. Ha, kita sebut sikit lah dalil bagi sifat wujud ni. ha, apakah dalil bagi sifat wujud yang kita sebut tadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran ha, dalam surah apa? dalam surah Ibrahim ayat yang ke-10 afillahi <tuh> syakkun fatiris samawati wal ardi adakah pada Allah Ta'ala itu keraguan waswah ha, yang telah menciptakan yang langit dan bumi ni ha, itu dia Okay, ha, satu persoalan yang ditimbulkan uh, untuk uh, memberitahu bahawa sebenarnya ia sungguhlah Allah Ta'ala itu wujud dan dialah yang menciptakan segala langit dan bumi. Ha, itu dia. Okay. Ha, itu dalil bagi sifat wujud. Okay. Kidang pula, ha, mana dalam Quran disebutkan Allah Ta'ala itu sedia kala. Dalam Quran Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Hadid ayat yang ketiga. Ha, okay. Huwal awalu wal akhiru. Dialah yang awal dan dialah yang akhir. Apa maksud yang awal? Maksudnya dia tu ada tanpa permulaan. Dia tu ada bukan berasal daripada tiada. Ha, itu dia. Okay. Baik. Kemudian yang ketiga pula sifat bakok tadi. Ha, sifat bakok tadi